Pernah tak anda berdepan situasi gelabah mencari kad tol yang hilang entah ke mana waktu palang tol dah dekat? Atau kad tiba-tiba insufficient balance dan terpaksa undur kereta? Kini masalah itu dah berlalu. Dengan aplikasi Just Go Plus, anda tak perlu kad fizikal lagi. Aplikasi ini menghubungkan nombor pendaftaran kenderaan terus dengan e-dompet atau kad bank anda untuk pembayaran tol yang automatik dan lancar. Jom saya tunjukkan cara pantas untuk daftar dan aktifkan Just Go Malaysia di telefon anda. Selepas anda buka aplikasi ini, pada laman log masuk, tekan sign up untuk pendaftaran akaun baru. Bagi pengguna Plus Miles sedia ada, anda boleh log masuk seperti biasa tanpa pendaftaran. Kemudian, lengkapkan butiran yang diminta seperti nama dan nombor kad pengenalan. Seterusnya, tekan pada butang ini sebagai tanda persetujuan dengan terma dan syarat dari Plus Miles. Selepas itu, tekan Next. Kemudian, isikan nombor telefon dan kata laluan anda. Pastikan kata laluan ini memenuhi kriteria yang telah ditetapkan oleh aplikasi ini. Seterusnya, tekan request OTP dan ikuti arahan pada skrin untuk lengkapkan proses pendaftaran ini sehingga selesai. Dengan Just Go Malaysia, semuanya seamless atau tanpa gangguan. Anda tak perlu lagi risau nak top up kad secara manual. Pastikan kad bank atau e-wallet yang dipautkan mempunyai dana yang mencukupi setiap kali anda memandu di lebuh raya. Selamat memandu, bye!